Assalamualaikum dan selamat datang lagi video pandang pertama pada Mazda Mayer. Ini kita ada video pandang pertama untuk Lenovo Vibe P1. Jadi Lenovo Vibe P1 ialah sebuah tablet dengan skrin sebesar 5.5 inci, resolusi HD penuh dan ianya sebuah peranti yang diperkasakan dengan pemproses Snapdragon 615. Dari segi RAM, ia dilengkapi RAM sebesar 2GB dan juga muatan dalaman sebesar 32GB. Penambahan unit RAM boleh dilakukan dengan menekan kad microSD sehingga 128GB. Daripada lihat sekarang, pada bahagian hadapan terdapat sebuah butang home physical yang juga mempunyai sebuah pengimbas cap jari terbina dan lampu untuk multitasking dan juga back di bahagian bawah bernyala apabila ditekan. Dari segi kemampuan optik pula, pada bahagian hadapan terdapat kamera sebesar 5MP dan pada bahagian belakang terdapat kamera sebesar 13MP dengan sokongan Dewey Flash. Pada masa yang sana, anda boleh lihat terdapat sebuah logo NFC di situ, jadi peranti ini menyokong NFC. Juga anda boleh lihat, inilah konfigurasi bagaimana anda memasukkan Dewey SIM untuk peranti ini dan juga di manakah anda meletakkan kad microSD. Panel belakang ini boleh dibuka untuk mengakses kedua-dua slot ini. Pada bahagian kanan, anda boleh melihat butang kuasa dan juga butang suara diperbuat daripada bahan plastik. Pada bahagian kiri, terdapat butang multitasking. Jadi, apakah butang multitasking? Jadi, sekiranya anda mengaktifkan butang multitasking, anda boleh mengakses beberapa fungsi tambahan pada bahagian bawah. Jadi, bila saya matikan semula, dia akan kembali kepada antara muka biasa, aktifkan semula dan anda boleh lihat ini adalah butang, orang kata, quick launch. Dan pada waktu yang sama, bila anda mengakses menu ini, anda boleh melihat berapa lamakah bateri boleh bertahan. Jadi kesemuanya dapat diakses dengan hanya menolak satu butang pada peranti. Pada bahagian bawah terdapat slot pengecasan micro USB dan pembesar suara. Pada bahagian atas terdapat slot untuk jack phone kepala 3.5mm. Dan apa yang membuatkan Lenovo Vibe P1 ini menarik ialah ia dilengkapi bateri sebesar 5000mAh. Ya, 5000mAh, dan ini meletakkannya sebagai antara peranti dengan kapasiti bateri terbesar di pasaran sekarang. Menurut Lenovo, sokongan pengecasan pantas disokong dan anda boleh mendapat penggunaan selama 3 jam dengan hanya 5 minit pengecasan, dan pengecasan daripada kosong sehingga 100% boleh dilakukan dalam masa hanya 2 jam. Jadi, inilah segi sebanyak peranti Lenovo P1 yang dilancarkan di Malaysia hari ini. Harga jualan RM1,199. Dan bila anda fikirkan dengan pelbagai fungsi yang disediakan oleh pihak Lenovo ini, harga RM1,199 ini adalah harga yang boleh katakan agak berbaloi untuk sebuah peranti yang mempunyai kapasiti bateri yang besar. Tapi seperti biasa, apabila sebuah peranti mempunyai bateri besar itu, ianya mungkin sedikit tebal jika dibandingkan dengan peranti-peranti lain yang ada di pasaran sekarang. Jadi, jika anda mahukan lagi video pada kami, sila layari channel YouTube kami dan jangan lupa untuk melayari laman web kami sendiri, iaitu amanz.my. Jumpa anda di waktu dan hari yang lain. Sekian, terima kasih.